Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tuan-tuan, para hadirin sidang jemaah, para penonton yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala masih lagi menganugerahkan kepada kita nikmat kesihatan sehingga kita dapat meneruskan lagi kehidupan kita walaupun dalam suasana kita dilanda dengan wabak pandemik COVID, dalam hidup dalam keadaan kebimbangan, kerisauan dan ketakutan. Namun jangan lupa pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mempertingkatkan lagi amal ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyakkan lagi amal-amal soleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di samping sentiasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sentiasa pelihara kita, selamatkan kita dan sentiasa Allah rahmati kehidupan kita semua. Tuan-tuan, para jemaah, para penonton yang dikasihi Allah sekalian, alhamdulillah malam ni kita teruskan lagi siri rakaman kuliah pengajian kita yang kita membicarakan tentang kitab golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kitab Man Tusalli Alaihimul Malaikah, karangan Syekh Dr. Fadlul Ilahi, yang membicarakan tentang golongan orang-orang yang didoakan secara khusus oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala, yakni golongan-golongan yang istimewa, yang mendapat doa secara khusus oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis-hadis Nabi, apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis yang sahih, dan juga apa yang termaktub dalam wahyu dalam kitab Al-Quran, bagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, para penonton yang dikasihi sekalian, malam ni kita masuk golongan yang ketiga. Golongan yang ketiga yang mendapat doa secara khusus oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala siapa? Iaitu, kata pengarang kita, ialah orang yang berada pada saf yang paling hadapan, orang yang berada di saf yang paling awal bila mana melakukan salat secara berjamaah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, keadaan sekarang kita tidak dibenarkan ataupun masih dilarang untuk hadir ke masjid, melainkan orang-orang yang tertentu di kalangan para AJK. Jadi rugilah kita tidak dapat melaksanakan solat berjamaah di masjid secara beramai. Jadi salah satu antara nikmat yang Allah sudah
tarik seketika kepada kita. Moga-moga kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wabak ini, pandemik ini cepat berlalu pergi, Allah angkat segera dan kita dapat kembali balik seperti biasa dan diberi kebenaran oleh pihak yang berkuasa untuk hadir semula ataupun dapat mengimarahkan semula masjid, rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada saat itu kita ambil peluang sebaik yang mungkin untuk kita tidak menguzurkan diri kita untuk hadir ke masjid setiap waktu untuk menunaikan salat secara berjamaah. Kadang masalah kita ni, waktu tak boleh pergi, kita duk merungut bilalah masjid nak buka, bilalah nak boleh pergi masjid. Tapi bila tiba masjid sudah boleh dibuka, kita pula yang sibuk, macam-macam alasan, macam-macam halangan, tidak dapat menghadirkan diri kita menunaikan solat secara berjamaah di masjid ataupun di surau-surau. Jadi golongan yang ketiga yang akan mendapat doa secara khusus oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu orang yang bila mana dia hadir solat berjamaah di masjid, di surau, di tempat yang menjadi kelaziman ataupun yang dikhususkan untuk diadakan solat berjamaah di dalam suatu masyarakat itu, maka dia berusaha untuk berada ataupun menempatkan dirinya di saf yang paling awal ataupun di saf yang paling hadapan. Sebenarnya golongan yang ketiga ini dia ada kesinambungan daripada golongan yang kita bicarakan pada bulan yang lepas, iaitu golongan yang kedua, siapa orang yang menunggu untuk mendirikan salat berjamaah. Maknanya orang yang hadir awal, menunggu untuk melakukan salat berjamaah juga termasuk di kalangan orang-orang yang akan didoakan, mendapat doa secara khusus oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sudah pastinya lah orang yang menunggu untuk melakukan salat berjamaah itu ialah orang yang hadir awal ke masjid dan surau. Jadi ambil juga kesempatan itu, bila kita dah dapat hadir awal ke masjid dan surau, maka kita berebut-rebutlah, berusahalah untuk menempatkan diri kita berada di saf yang paling hadapan, saf yang paling awal, kerana ada khasiat ataupun ada fadilat yang khusus orang yang berada di saf yang paling awal bila mana melakukan salat secara berjamaah, iaitu orang-orang ini akan didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dalilnya? Berdasarkan apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Hibban dalam kitab sahihnya. Beliau meriwayatkan daripada Al-Barra radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat, yakni mendoakan, para malaikat mendoakan. Allah berselawat maknanya Allah memuliakan, mengangkat martabat seseorang hamba itu ke atas siapa? Ke atas orang-orang yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalluna ala saffil awal, orang-orang yang berada di saf yang pertama bila mana melakukan salat secara berjamaah. Allahu akbar. Tuan-tuan sekalian, rebutlah kelebihan ini. Rebutlah kelebihan ini. Kalau kita dapat hadir ke masjid, ke surau, hadir awal sikit. Bila hadir awal, maka kita rebutlah untuk berada di saf yang paling hadapan,
saf yang paling awal. Sebab itu amat rugi, amat malang orang yang hadir awal ke masjid dan ke surau tetapi tidak berebut-rebut untuk mendapatkan berada di saf yang paling awal. Rugi tuan-tuan sekalian, malang. Kadang-kadang ada di kalangan kita hadir awal dah, terutamanya solat Jumaat kan, hadir awal dah, alhamdulillah kan, tapi bila solat duduk kok belakang kan, dia lebih berebut nak cari tiang. Wallahu alam, takat ni belum jumpa lagi hadis kelebihan duduk di tepi tiang kan, tapi hak itulah yang kita pakat duk berebut kan. Sedangkan yang Nabi SAW suruh kita berlomba-lomba berebut ialah duduk di saf yang paling awal, saf yang paling hadapan, kerana ada kelebihan yang khusus. Orang-orang yang berada di saf yang paling awal ini akan didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala kan. Jadi rebut duduk di saf yang paling awal kan. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, salah satu hikmah COVID ini kan, walaupunlah masjid di Selangor ni ditutup, tetapi ada kadang-kala di kalangan kita terpaksa bermusafir jauh ataupun pergi jauh sikit untuk nak solat Jumaat juga kan. Ada di kalangan yang pergi ke wilayah kan, ke Putrajaya, Kuala Lumpur semata-mata kerana nak solat Jumaat, dan dia mengajar kepada kita hadir awal. Hari ini saya terasa tuan-tuan sekalian, minggu lepas saya cubalah ikhtiar untuk nak solat Jumaat juga kan, pergi Masjid Putrajaya kan, pergi awal lah tuan-tuan sekalian, pukul 12 dah tolak pergi dah, rasa macam duduk dekat Mekah pula kan. Mekah kan, hari Jumaat nak masuk Masjidil Haram kena masuk awal kan, pukul 10 tu dah kena masuk dah. Kalau pukul 10, pukul 11 tak masuk lagi, pakai semayang kat luar tu lah, tak boleh masuk dah, pintu tutup. Kita pun sama sekarang tuan-tuan, lewat sikit je pintu tutup, cukup penuh je tutup. Alhamdulillah, tengok pukul 11 orang dah mula masuk masjid, penuh ruang tempat solat. Pukul 12.30 dah tutup pintu kan. Jadi orang yang hadir awal tu tuan-tuan sekalian, rebut duduk di saf yang paling awal kerana ada kelebihan yang khusus, akan didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis-hadis yang lain membicarakan kepada kita kelebihan orang yang duduk di saf pertama ataupun saf awal. Antaranya mendapat doa para malaikat bagaimana yang kita sebutkan dalam hadis tadi. Yang keduanya juga disebut bahawa orang yang duduk di saf yang pertama ini ataupun saf yang depan ini mendapat pahala yang sangat besar. Tidak sama pahala seperti orang yang duduk di saf-saf yang berikutnya kan. Dia ada kategori dia tuan-tuan sekalian. Hari ini pun kalau kita pergi mana tuan-tuan sekalian, tengok bola kan, beli tiket bola kan, duduk depan tu mahal sikit kan, ada specialnya berbanding hak duduk belakang kan. Jadi begitulah juga lebih-lebih lagi bila kita solat berjamaah kan. Bagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamun nas ma fi an-nida' was-saffil awwal summa lam yajidu illa an yastahimu alai lastahamu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, seandainya manusia itu mengetahui akan pahala pahala yang ada pada azan, menyahut seruan azan, ma fin nida, maksudnya menyahut seruan azan ini menjawab seruan azan bila azan dikumandangkan dan kita berusaha untuk menghadirkan diri
untuk solat berjamaah di tempat azan dikumandang. Itu konsep sebenarnya bila kita menjawab seruan azan. Bukan kita jawab lepas itu pakat duduk di rumah. Tak. Menjawab seruan azan ini, apa yang disebut mafin nida, itu maknanya menyahut seruan azan. Kita bila dengar azan dikumandangkan, kita jawab seruan azan dengan kita berusaha bersegera menghadirkan diri kita untuk menunaikan salat berjamaah. Dan begitu juga kata Nabi, wasaffil awal, dan berada di saf yang pertama, saf yang paling awal dalam melakukan salat jemaah itu. Summa lam yajidu illa an yastahimu alaih lastahamu. Lalu jika mereka tidak mendapat kesempatan ataupun peluang itu, melainkan dengan cara diundi, terpaksa dicabut undi. Barangkali semua pakat berlomba-lomba, maka kata Nabi SAW, lastahamu, maka kamu rebutlah, maknanya lakukanlah undian itu supaya kamu juga maknanya berusaha untuk mendapat tempat dan kedudukan itu. Maknanya apa? Sudah pastinya lah ada kelebihan yang besar, pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita dapat berada di saf yang paling awal. Kemudian juga disebut dalam hadis Nabi SAW, orang yang duduk di saf yang paling awal ini, tuan-tuan sekalian, diumpamakan saf yang paling awal ini seolah-olah saf para malaikat, seumpama macam saf para malaikat. Bagaimana disebut dalam hadis riwayat Imam Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Jabir bin Samurah qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ala tasuffuna kama tasufful malaikah inda rabbiha. فقلنا يا رسول الله وكيف تصف الملائكة وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال يتمون الصفوف يتمون الصفوف الأولى ويترصون في الصف. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hari kata Jabir, Nabi SAW keluar untuk salat berjamaah bersama dengan kami, dan kata Nabi SAW, buatlah saf kalian sebagaimana saf para malaikat di sisi Tuhannya. Maka kami pun bertanya kepada Rasulullah SAW, bagaimana yang dikatakan saf para malaikat di sisi Tuhannya, di sisi Rabb? Maka kata Nabi SAW, iaitu para malaikat menyempurnakan saf mereka, yakni saf yang paling awal, saf yang paling depan, maka mereka merapatkan saf mereka, wa yatarassuna fi saf, maknanya saf mereka dalam keadaan rapat, tak renggang-renggang. Jadi bila kita buat saf itu, sebenarnya cara saf yang diajar oleh Nabi SAW, tuan-tuan sekalian, bila kita buat saf solat ini kena rapat, bau bertemu bau, tumit buku lali bertemu dengan buku lali, lutut bertemu dengan lutut, kan? Jadi itu menggambarkan saf yang sempurna, dan duduk di saf yang paling awal ini Nabi mengumpamakan seumpama dengan saf yang didirikan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan sekalian, kelebihan yang seterusnya, orang yang duduk di saf yang paling awal ini, bagaimana bila mana Nabi SAW berkata akan kelebihan orang yang berada di saf yang paling hadapan,
Maka para sahabat bertanya kepada Nabi SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, baginda Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada orang-orang yang berada di saf yang pertama, ala sufufil awal. Lalu para sahabat pun bertanya kepada Nabi SAW, bagaimana orang-orang yang berada di saf yang kedua dan saf yang berikutnya ya Rasulullah, wa ala sani ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Maka baginda Nabi SAW menjawab lagi, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal. Nabi tetap menjawab, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang berada di saf yang awal, saf yang pertama, saf yang terkehadapan, yang paling hadapan. Sahabat bertanya lagi, wa ala sani ya Rasulullah? Maka jawapan yang sama juga dijawab oleh Nabi SAW, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang berada di saf yang paling awal. Sehinggalah 3 kali. Kemudian barulah Nabi, bila ditanya lagi, kemudian barulah Nabi SAW menjawab, wa ala sani, dan juga ke atas orang-orang yang berada di saf yang kedua dan berikutnya. Maknanya ialah orang yang hadir solat berjamaah ada kelebihannya secara khusus di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dia duduk di saf yang kedua, tidak berpeluang untuk duduk di saf yang hadapan. Tetapi Nabi nak bagi tahu bahawa orang yang duduk di saf hadapan itu, yang pertama itu tidak sama nilainya dari sudut kelebihannya, ganjaran pahalanya berbanding dengan orang yang berpeluang untuk berada di saf yang paling hadapan. Jadi berlomba-lombalah tuan-tuan sekalian, orang yang duduk dapat berpeluang untuk duduk di saf yang paling hadapan. Kemudian seterusnya tuan-tuan sekalian, orang yang tak suka duduk di saf hadapan. Kadang-kadang kita macam tu kan, masyarakat kita kan, dia tak kejar hak benda yang ada kelebihan. Dia terlalu tawaduk. Ni orang Melayu kan, kadang-kadang ada kosong saf hadapan tu, dia lebih rela bagi orang lain. Pergilah masing-masing berebut tolak untuk duduk di saf hadapan. Dia tak apa, biar dia duduk saf belakang, tak apa. Rugi. Orang yang macam ni rugi. Orang yang tak mau berebut ataupun berada di saf yang hadapan ini pernah disebut oleh Nabi SAW. Kalaulah kita tak suka duduk di saf hadapan ini, suka duduk kok belakang ni, takut tuan-tuan sekalian, Allah pun tak akan pandang kita orang-orang yang suka duduk di saf belakang. Bagaimana disebut dalam satu hadis Nabi SAW, hadis riwayat Imam Muslim juga. An Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akharan faqala lahum tuqaddimu fa'tammu bih wal ya'tamma bikum man ba'dakum la yazalu qaumun yata'akharuna hatta yu'akhiruhumullah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana hadis ini ceritakan bahawa Nabi telah melihat ada sahabat yang suka mengambil kedudukan di saf belakang. Dia suka duduk kok belakang. Macam kita lah kan, walaupun datang awal tapi suka duduk kok belakang. Pakat berebut nak duduk belakang, tak mau berebut duduk depan kan, dalam bab solat, bab mengaji dan sebagainya, pakat tak mau duduk kok depan, nak duduk kok belakang, berebut tiang.
berebut dinding belakang. Kan? Lalu baginda Nabi SAW tegur mereka, kata Nabi, tuqaddimu fa'tammu bi. Kata Nabi, datanglah ke saf hadapan, maka tunaikanlah salat bagaimana aku tunaikan. Wal ya'tamma bikum man ba'dakum, supaya orang yang belakang dapat ikut belajar daripada kamu. Kan, kamu dah datang awal ni, kata Nabi, mailah rapat ke depan. Kan? Solat ikut bagaimana macam aku solat. Tengok, supaya orang yang datang kemudian nanti dapat duduk di belakang kamu, mereka juga dapat tengok macam mana kamu mendirikan solat. Seolah-olah begitulah maksud Nabi SAW. Dan kemudian kata Nabi, la yazalu qaumun yata'akharuna hatta yuakhiruhumullah. Kata Nabi SAW, memang akan ada orang yang suka datang lewat untuk duduk di saf belakang, sehingga kan kata Nabi SAW, Allah juga benar-benar membelakangkan mereka. Allahu Akbar. Takut Allah pun buat tak pandang kita. Kan, buat tak nampak kita. Orang yang suka-suka lewat-lewat, suka duduk-duduk belakang. Kan, kalau tak sengaja tu ada keuzuran, terlewat tu, tak nak buat macam mana. Tapi kadang-kadang yang datang awal dah, tapi tak nak duduk depan, suka juga nak duduk kat belakang. Orang yang macam ni kita takut. Bagaimana yang Nabi SAW kata, takut nanti Allah pun tak pandang kita. Kan? Jadi kalau Allah tak pandang ni, kan, rugilah kita. Kan? Manusia tak pandang tak apa lagi. Kan? Tapi kalau Allah tak pandang kita, Allah, rugi dan malanglah kita. Jadi itulah tuan-tuan sekalian, kelebihan yang ataupun golongan yang ketiga, bagaimana yang disebut dalam kitab ini, orang yang mendapat doa secara khusus oleh para malaikat, iaitu orang yang berusaha untuk berada di saf yang paling hadapan, saf yang paling awal bila mana dia mendirikan solat secara berjamaah. Jadi sekadar itu tuan-tuan sekalian, insya-Allah semoga kita dapat sambung lagi dalam siri-siri yang seterusnya bagi membicarakan tentang golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.